Saya ada belah landak. Bila saya masuk sangkap, saya jerit, "Assalamualaikum wahai landak-landakku sekalian." Lepas tu baru terfikir, bolehkah bagi salam kat depa? Tapi memang mengharapkan sejahtera, apa hukum? Landak tu jawab lah. Salam ni boleh diberi lah kepada apa saja dengan maksud kesejahteraan. Tak menjadi kesalahan kita bagi salam pada apa. Hatta kita bagi salam lah orang masuk rumah tak ada orang, kita bagi salam. Salam untuk diri kita.